KPM. Ooh. Hai cikgu. Hai. Buat apa tu? Hai Sean. Okey, ha cikgu nak cuba tengok apa hasil yang berlaku kalau cikgu campurkan cuka dengan serbuk penaik. Oh. Ha Sean tahu tak cuka ni bahan berasid. Ha serbuk penaik ni bahan beralkali. Okay. Ha okey. Tapi kan Sean, Sean nak tahu tak apa yang akan berlaku jika kita tambahkan betul-betul asid yang sebenar bersama dengan alkali yang sebenar. Oh, apa ha. yang akan berlaku cikgu? Okey, nak tahu? Ha. ha kita masuk kelas. Okey, jom. Jom. Salam sejahtera, anda sedang menonton slot menengah rendah di Direct TV KPM bersama dengan saya, Sean Stevens, laku pengacara anda. Dan untuk hari ini, mata pelajaran kita adalah Sains Tingkatan 2 bersama dengan Cikgu Khairul Nisa. Hai Cikgu. Hai Sean. Apa khabar Cikgu? Sehat. Sean sehat? Sangat sehat Cikgu. Dan Bagus. juga kita ingin kenalkan juru isyarat kita pada hari ini iaitu Cikgu Aida. Hai Cikgu. Apa khabar cikgu? Okey, terbaiklah cikgu. Okey, balik semua kepada cikgu Karenisa. Saya. Cikgu, ya? apa sebenarnya yang kita akan belajar hari ini cikgu? Okey Sean, tajuk kita pada hari ini hmm? adalah untuk sains tingkatan 2, uh, tajuk penutralan. Ah. Okey Sean. Uh. Okey, ah, yeah. uh, ni dia tajuk kita, okay. penutralan. Okey, baik. Sebelum kita teruskan dengan tajuk penitralan itu Sean, yeah. uh, suka sekiranya saya mengajak Sean dan rakan-rakan di rumah untuk mengimbas kembali apakah contoh-contoh asid dan alkali. Okey. Okey, so kita du lihat dulu yang pertama contoh asid ialah seperti asid hidroklorik, mm. asid nitrik, yeah. asid sulfurik, bahan, beralka, uh, bahan berasid seperti cuka. Ya. Yeah. Okey, seterusnya kita lihat ah, jus limau juga adalah contoh bahan berasid. Okey, kita lihat pula contoh-contoh alkali yang pertama seperti natrium hidroksida, yeah. yang kedua kalium hidroksida, yang ketiga air sabun dan yang keempat adalah serbuk penaik. Ah, ah. okey. Okey, baik. Seterusnya, kita lihat pula sifat-sifat asid dan alkali. Baik, cikgu? Okey, kita lihat yang pertama sifat asid. Nilai pH asid kurang daripada 7. Ya. Yeah. Asid berasa masam, hmm? asid bersifat mengakis, asid juga boleh menukarkan kertas litmus biru kepada merah. Ya. Yeah. asid dia boleh bertindak balas dengan logam untuk menghasilkan gas hidrogen. Baik. Okey, kita lihat seterusnya sifat-sifat alkali. Hmm. Alkali mempunyai nilai pH lebih daripada 7. Okey. Asid berasa pahit. Asid juga bersifat mengakis sekiranya alkali pekat. Ya. Yeah. Okey, seterusnya alkali menukarkan warna kertas litmus merah kepada biru. Baik. Dan alkali dia tidak bertindak balas dengan logam. Ah, hmm. okey. Boleh ingat semula sifat dan contoh asid dan alkali? Okey, barulah kita akan lihat pula uh, skala pH yang digunakan untuk menunjukkan kekuatan suatu asid ataupun alkali. Ya. Yeah. Julat nilai pH adalah antara 0 hingga 14. Ya. Yeah. Okey, kita lihat di situ uh, bacaan 0 hingga 6 mm -hmm. maksudnya bersifat asid. 7 bersifat neutral. Ya. Yeah bacaan 8 hingga ke 14 adalah bahan beralkali. Ah. Okay. Ha. Okey. Baik. Ah seterusnya kita lihat apakah itu penutralan. Okey, adalah tindak balas antara asid dengan alkali yang akan menghasilkan garam dan air. Okey. Okey, baik. Seterusnya, garam yang terbentuk semasa penutralan tadi adalah neutral hmm. dan mempunyai nilai pH 7. Oh okey sebab neutral kan itu. Ya betul. Okey seterusnya semasa peneutralan asid akan hilang sifat asidnya dan alkali akan hilang sifat alkalinya. Okey. Okey. Baik. Seterusnya. Kaedah yang digunakan untuk menjalankan tindak balas peneutralan dinamakan sebagai kaedah pentitratan. Pentitratan. Ya. Ah okey. Okey. Baik. Persamaan perkataan bagi tindak balas penitralan ialah hmm. seperti asid campur alkali ataupun asid bertindak balas dengan alkali hmm. akan menghasilkan garam dan air. Okey, okay. okay. ya. Yeah. Okey, boleh ingat Sean? Boleh cikgu. Okey, bagus. Okey, baik, seterusnya. Asid dan alkali yang berbeza akan menghasilkan jenis garam yang berbeza. Hmm. Okay. sebagai contoh kita gunakan Asid hidroklorik bertindak balas dengan natrium hidroksida ia akan menghasilkan jenis garam natrium klorida. Okey. Okey. Sekiranya kita menggunakan asid sulfurik mm -hmm. bertindak balas dengan alkali kalium hidroksida ia akan menghasilkan garam jenis kalium sulfat. Ah. Okey. Okay. Baik, seterusnya sekiranya kita menggunakan asid nitrik bersama dengan alkali natrium hidroksida mm -hmm. maka ia akan menghasilkan garam Nigerian, Nitrium, nitrat, nitrat. dan okay. juga air. Yeah. Okey, boleh faham, Sean? Boleh, cikgu. Okey, bagus. Okey, baik. Ha, Sean, ha. Kita dah ingat tadi kan antara yeah. tindak balas antara asid dengan alkali? Ha. Okey, jadi boleh tak, Sean uh, lengkapkan apakah persamaan ha, yang okay. berlaku ataupun persamaan perkataan tindak balas antara asid dan alkali? Okey, baik, cikgu. Okey, okay, saya jawab di, di sini, cikgu dekat. Yeah, uh, Sila kan, Sean. Koh. Okay, lengkapkan persamaan yang berikut Maknanya dari tadi Sebab ini adalah proses penyutulan yeah. Di antara asid, asid dan alkali Maknanya Aisyah okay. susun kan. susunkan Aa, oh, ya, oh. Susunkan saja Ibu Ya susunkan saja Okey tak Lepas apa Yang ini kita gunakan ha? mm -mm. Yang ini Asid ke okay, asid bertindak balas bertindak balas dengan ah, alkali cikgu simbol apa cikgu. Ah, simbol apa shon kalau bertindak oh, balas oh bertindak balas tu simbol ah, tambah simbol tambah ah, okey okay. betul bertindak balas okay, dengan alkali alkali okey kerja saya cikgu ni kan. menghasilkan ha, menghasilkan maknanya kena tu, ada anak panah ni tu yeah, ya simbol anak panah anak panah Okey, nanti ego saya susun balik ah sebab okay, susun tak, takut balik. tak cukup ruang ego. Okey, okay. Bertindak balas uh, menjadi uh, uh, ataupun menghasilkan, menghasilkan garam, garam dan juga. Dan, Okey, ego sebab tak cukup ruang ego saya letak dekat bawah okay, ni boleh. Okey, boleh. Ataupun yang okay. penting kawan-kawan kita kat rumah dia boleh faham ya hasil ha -ha. tindak balas antara uh, asid dan juga alkali akan menghasilkan garam dan, dan juga air. air. Betul ha. ke itu? Okey, jom kita tengok dulu jawapan. Oh, betul tak? Okey, asid. Okey. Betul. Alkali, betul? Yeah. Menghasilkan garam Aha. dan juga air. Okey. Mesti boleh ingat, ya? Haa, uh, ya. Okay. Betul ke, Ego? Betul. Yeah! Okay. Saya dapat ganjaran ke, Ego? Okey, boleh. Ah, Sean pilih satu bintang. Okey, saya nak bintang yang kecil dulu, Ego. Okay. Sebab yang ah, ni agak senang bagi saya lah sebenarnya, Ego. Okay. Dan juga kepada rakan-rakan saya yang tengah menonton sekarang. Maknanya saya sekarang ada <laughs> satu bintang. <laughs> Tahniah, Sean. Terima kasih, Okey, Sean. Seterusnya, kita lihat adakah semakin suka soalan. Okey. Okey. Uh, jika asid sulfurik oh, uh -huh. uh, dan larutan natrium hidroksida, mm -hmm. okay, natrium hidroksida adalah alkali, yeah. dicampurkan, mm -hmm. apakah jenis garam yang terhasil? Ah, ini sebab Cikgu dah terangkan tadi. Mm -hmm. Dia bergantung kepada asid dan alkali yang yeah. digunakan menghasilkan garam yang tertentu, kan, Cikgu? Yeah, ya betul. Okey, jadi uh, daripada kita panggil apa ni formula, Cikgu? Kan, uh, persamaan perkataan. Persamaan perkataan. Maknanya asid okay. sulfurik akan bertindak balas dengan okay. natrium Latium hidroksida okay. menghasilkan natrium sulfat. Okey ada ada pilihan jawapan. Ha, ah macam boleh tunjuk dekat rakan-rakan. Okey maknya uh, ah. yang ini daripada persamaan Apakah? perkataan iaitu ah, ah. Yang ah, ini cikgu. Yeah. Natrium Nodium sulfat. So, maka inilah garam yang akan terbentuk. Ya. Yeah. Okay. Dan juga uh, selain pada yeah, garam menghasilkan... tu akan menghasilkan air. Okey. Tepat betul sekali. Okey. Kita semak jawapan. Okey. Betul. <laughs> betul. Asid sulfurik bertindak balas yeah. dengan natrium hidroksida hmm. akan menghasilkan jenis garam Nitrium sulfat, sulfat dan juga air. air. Okey, itu. Okey, baiklah cikgu. Yang ini saya dapat bintang juga ke cikgu? Mesti dapat. Okey, okay. so, kali ini saya ambil bintang berwarna Hijab. hijau. Terima kasih cikgu dan juga kepada uh, mormat yang telah mendapat jawapan yang sama seperti saya. Mereka pun dapat satu bintang, ya Betul. Okey, dan sekarang kita akan rehat seketika. Kembali semula selepas ini di slot mendengar rendah di TV KPM. Anda sedang menonton slot menengah rendah di Didik TV KPM. Mata pelajaran kita pada hari ini adalah Sains Tingkatan 2 bersama dengan Cikgu Khairul Nisa. Baiklah Cikgu, sekarang kita akan buat eksperimen ke Cikgu? Betul, Sean. Ya. Yeah. Okay. Tapi sebelum tu, Sean, yeah. kita lihat dulu apakah maksud pentitratan. Baik. Okey, baik ya. pentitratan adalah satu kaedah yang digunakan untuk menutralkan alkali dengan menambahkan titisan asid ke dalamnya dan menggoncangkan campuran tersebut sehingga alkali dinetralkan. Okey. Okey, gambar rajah di sebelah adalah gambar rajah susunan radas dan bahan untuk menjalankan proses pentitratan. Baik. Okey, baik. Seterusnya, semasa pentitratan, takat akhir akan dicapai iaitu ah takat akhir ni maksudnya aa, asid telah lengkap menetralkan alkali mm -hmm. dan penunjuk bertukar warna. Okay. Okay. Penunjuk apa kita lihat perubahan warna pada penunjuk yang berbeza. Yeah. Semasa eksperimen ini kita mm. akan menggunakan penunjuk phenolphthalein, mm. uh, di mana uh, penunjuk phenolphthalein akan uh, menjadi tidak berwarna dalam keadaan berasid, mm. dalam keadaan neutral penunjuk phenolphthalein juga tidak berwarna, uh, tetapi di dalam keadaan beralkali phenolphthalein akan menjadi warna. Merah jambu. Ah, okey. Okey, baik Sean. Murid-murid uh, di rumah juga boleh uh, buka buku teks muka surat 133 untuk sama-sama kita fahami apakah tujuan, bahan yang digunakan dan juga radas-radas untuk menjalankan eksperimen pentitratan. Okey, okay, baik Sean, dulu. Okey uh, Sean, boleh kita mulakan? Jom cikgu, dah teruja okay. dah, tak boleh tunggu lagi. Okey, sebelum tu <laughs> yeah. uh, kita lihat... Uh, mm -hmm. Bahan yang diperlukan untuk menjalankan pentitratan. Okey. Yang pertama kita perlukan uh, asid hidroklorik 0.5 molar. Okey. Okay. Yang kedua kita perlukan uh, larutan natrium hidroksida mm -hmm. 0.5 molar juga. Okey, baik. Okey, yang seterusnya bahannya adalah penunjuk phenolphthalein. Mm -hmm. Okey, manakala radas yang diperlukan untuk eksperimen ini adalah pertama kita perlukan pipet. Okey, ini okay. pipet dia okay. tu. Okey, ini dia pipet. Okey. Okey. Seterusnya kita perlukan uh, kelalangkon. Ya. Yeah. Okey, ini dia kelalangkon. Mm hmm. Okey, seterusnya kita perlukan uh, jubin putih. Okey. Ha. Ya. Yeah. Okey, jubin putih ni tujuannya untuk melihat perubahan warna dengan lebih jelas. Ya. Yeah. Ha. Okey, seterusnya kita perlukan a uh, buret. Mhm. Mm buret. Oh yang panjang ni. Ah aku. yang panjang ni adalah buret. Okey. Okey, seterusnya kita perlukan uh, Kaki retot mm -hmm. bersama dengan peng, pengapit ataupun penyepit kaki retot. Okey. Okey, Sean. Langkah yang pertama, apa yang perlu kita buat, kita perlu isikan asid hidroklorik mm -hmm. ke dalam buret. Okey. Okey, okay, dalam aktiviti ini, cikgu dah isikan mm -hmm. untuk menjimatkan masa. Mm -hmm. Okey, jadi apa yang perlu Sean buat, Sean perlu ambil bacaan awal. Okay. Okey, Chan ambil bacaan awal. Okey, okay. berapa? Chan boleh tunjuk dekat rakan-rakan. Okey, dekat aa, sini sebenarnya plasma uh, kita gunakan kena sama. Kertas lah. putih, Sean, supaya rakan-rakan di rumah nampak sekali okay. berapa. Ini nampak tak? Ah, okey. Tadi saya nampak dah Ego. Ah, berapa Chan? Bacaan, bacaan awal dia adalah 10 ml ataupun mililiter. 10 ml. Yeah. Okey, betul 10.00 ml. Okey, Chan boleh tuliskan dekat kertas pemerhatian. Ah, dekat sini Okey, ya, yeah. okay, okay, tuliskan, tuliskan aa, 10. Perpuluhan kosong-kosong. Sepuluh perpuluhan kosong-kosong. Ha ha. Okey. Okey baik. Seterusnya. Uh -huh. Langkah yang kedua. Kita perlu isikan kelalangkun. Ya. Yeah. Dengan um, larutan natrium hidroksida. Okey baik. Okey Sean boleh mulakan. Okey hmm. saya akan tuangkan alkali uh, untuk Sean. Baik. Okey. Natrium hidroksida ni sejenis alkali ya Sean? Ya. Yeah. Ha, jadi saya labelkan di sini alkali lah. Baik. Ha, yang kita gunakan adalah larutan natrium hidroksida. Ah ha, yang ini ya. Okey, itu Sean punya, yang ini Okey, cikgu. Okey. Yeah. Baik. Seterusnya, apa yang perlu kita buat? Kita mm -hmm. perlu uh, pindahkan 25 ml okay. larutan natrium hidroksida ke dalam kelalang kon dengan menggunakan pipet. Okey, cikgu. Okey, jadi kita boleh sedut apa uh, pastikan uh, udara dah ada okey boleh Sean? okey boleh cikgu okey kita boleh shot uh, sedutkan sehingga ke garisan ke garisan di pipet tersebutlah okey okey uh, pastikan Next meniscus dia ataupun uh, paras akhir dia berada di garisan yang berwarna coklat Okey, masih mengisi. Okey. Dia perlahan sikit dekat yeah. ni kan sebab Aa. dia tebal uh, sikit. Pipet ni, ni digunakan untuk uh, mengisi isi padu dengan lebih tepat. Haa. Ah. Okay, okay. jadi. Cikgu dah ke? Aa, belum. Oh, Aa. saya hampir. Eh, okay. belum lagi lah juga. Saya Aa, rasa kalau saya belum, sikit. Aa. Kalau belum, Sean boleh tekan sekali lagi A ke atas. Okey. Okey, okay, okay, jaga. Okey, Sean tekan A, Sean tekan yang bulat tengah tu. Okey, untuk menambahkan udara. Kemudian, Sean sedut kembali. Okey. Ah. ah. pandai Sean, cepat belajar. Okey, dekat sini Ego Okay. Okey, nampak yakin sikit kan? Okey, nampak minus ke saya kalau lebih Sean boleh tekan huruf ah, okay. E. Okey. Cikgu, oh. ini saya rasa tepatlah Ego Ah, saya tunjukkan kat kawan-kawan saya. Tampak tak Betul. gaisan dia? Betul, tepat sekali. ha, maknanya Aa, ini okay. untuk ketepatan ya. Maknanya yeah, ini adalah 25 ml, ml larutan natrium hidroksida. Okey, okay. jadi Sean boleh angkat je terus yeah. dan masukkan uh, hujung pipet ke dalam. Uh, Sean, maafkan saya Sean. Ya. Yeah. Uh, nampaknya ada gelombang oh, udara. Ada gelomba. Oh, ada gelombang. Okey, maknanya okay. saya kena keluarkan balik ego. Okey, ha, Sean boleh keluarkan semula. <tid> Tidak. Okey, okay. tak apa. Maknanya keluarkan ni tekan A ke? Tekan E. e. Okey, ha, baik. E untuk exit. Oh, Eh, tak apa okay, tak, Sean. Sebab apa. Uh, biasa Yang dalam itu, dalam ha. kelas memang kita akan ajar murid kita sekiranya berlaku ada gelembung-gelembung udara kita minta mereka uh, keluarkan dahulu dan uh, sedut kembali. Okey, Okay. okay Semasa so menyedut pastikan uh, muncung tidak terangkat. Sean uh, boleh saya bantu? Saya okay, cuba cik. sikit. Saya akan bantu. Ah, tambah, tambah ah, lagi. Boleh ah, boleh ya, Ibu. Supaya dia memudahkan go. kehidupan ah, saya Terima kasih. Yeah. Okay. okay. Ha. Baik. Okay, okay, teruskan, begini. Sean. Yeah. Okey, bagus Sean. Okey. Okey, pindahkan ke dalam kelalang ku. Kelalang Terima kasih go. Okay. Yes. Ah. Okay, uh. sini kita tekan E ya. Tekan eh, E. Okey. Okey, lepaskan perlahan-lahan. Okey, jangan risau dia akan keluar uh, 25 ml tu terus. Okey. Okay. okay. ada sedikit tu Sean just a uh, ketuk-ketuk sikit uh, -uh. Ke? Okey, ketuk-ketuk sikit. Ah. Uh. Tekan lagi huruf E. Tekan lagi ya. Ha uh -uh. sebab udara tu. Ah. Okey. Okey. Okey, baik. Okey, boleh letak dekat tepi sini. Okey, ha, boleh. Okay, Ia tidak mengganggu. Okey. Okey, ha, macam mana? Okey. Okey, selesai kita. Ah, ha, selesai kita memindahkan sebanyak 25 ml. Uh -huh. Apakah langkah yang seterusnya? Ah, ha, langkah yang seterusnya ialah tambahkan 3 titis penunjuk phenolphthalein ke dalam kelalang kon. 3 titis ya? 3 titis saja Sean. Okey. Ha, okey. Dah lihat Perubahan warna ya rakan-rakan. Mm -hmm. Pada awalnya dia tidak berwarna. Ini adalah keadaan uh, ber, uh, beralkali. beralkali. Ini ya. adalah alkali. Mm -hmm. Maka apabila ditambahkan dengan uh, penunjuk phenolphthalein, dia akan menjadi warna merah jambu. Uh, boleh tengok dekat depan tu ya. Okey, okay, tiga type. titis. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Oi, oh. cikgu, dah tukar warna okay, ni. Ini pada tipis sama ya? yang pertama lah. Ha, dia dah takkan berubah warna kan? Okey, ha -ha. cikgu punya sama Ooh. juga. Okey, baik. Sekarang ni kita akan neutralkan kita uh -huh. akan jalankan proses pentitratan ataupun penitralan dengan kaedah pentitratan. Uh -huh. Kita akan titiskan asid sedikit demi sedikit okay. sehingga Uh, larutan yang berwarna merah jambu tadi bertukar menjadi tidak berwarna. Okey, baik. Okey, tidak berwarna maksudnya dia neutral. Ya. Yeah. Okey. Okey, Sean. Boleh yeah. kita mulakan? Okey. Okay. Macam ni yeah. kan itu? Okey. Ya, yeah, betul. Okey. So, boleh mulakan. Untuk peringkat awal ni, Sean, kita boleh uh, lajukan sedikit. Okey. Okey, boleh goncang? Uh, Sean kena uh, buka... Tutup sekejap sambil memerhatikan. Ya. Yeah. Jangan laju sangat Sean. Oh, Okey, ini kita laju lah. Okey, saya tahan okay. sikit. Okey, Sean dah dapat dah rentak dia. Okey, lepas tu kita buka baliklah sikit-sikitlah. Okey. Okey. Oh. Kita nak tunjuk kat rakan-rakan ni uh, sehingga berlakunya perubahan warna. Okey, Sean uh, perlahan-lahan ya. Ya. Yeah. Okey. Okey, sebab penting untuk kita melihat uh, takat akhir ataupun titisan terakhir asid menetralkan alkali. Okey. Okey. Kita okay, masih lagi ya menunggu perubahan warna. Ha, uh -huh, Okey, kalau boleh goncang laju sikit, Sean Okey. Ha. Oh, macam ni. Ha. Ah. Oh. Maaf cikgu saya pandang yang radas saya tak pandang cikgu punya. Oh cikgu. Okey, cikgu. boleh berhenti? Okey, dah, okay. dah berhenti. Dah berhenti dah. Okey, baik. Nampak ah. Sean telah mencapai takat akhir. Okey, okay, cikgu teruskan dengan cikgu bacaan perubahan warna. Okey, saya biarkan kat sini. Ya, yeah, Sean boleh terus ambil bacaan uh, akhir biurek. Ah, okey. Kalau tak silap saya, cikgu, dia... 30... Ah, ha, 30 berapa, Sean? 34. 30... 34 uh, kalau tak silap saya 34. tu 34.5 Mungkin kau kan saya boleh tengok juga dekat rumah tu Oh nampak tak? Sebab dia adalah pada paras Meniscus Meniscus ya 34.7 lebih kurang 34.7 okay. Boleh okay. ke? Okay, Sean dah boleh catatkan dahulu bacaan okay. yang Sean dapat ha, Cikgu tengah tunggu juga ni sebab cikgu jatuhkan secara perlahan-lahan Okey nampaknya cikgu punya juga sudah ah uh, berubah okey cikgu punya. Maknanya saya tulis kan? 34.70 ya. Eh? Ya yeah, betul cikgu uh, ni Sean. Okey 34.1 saya okay, punya 34.10. Okey saya dah tulis dekat 10 sini. 10.10.0. Aha. Masa pun tadi adalah 9. Okey. Baik Sean. Ah uh, baik uh, berapa ka isi padu asid hidroklorik yang digunakan untuk menutralkan... Uh, alkali tadi. Okey, oh macam mana nak kan? dapatkan jawapan? Sean ini perlu tolakkan bacaan akhir dengan bacaan awal. Okey, ha. maknanya kita dapat lebih kurang 24.7 ego. 24.7. Okey. Okay. Bagus Sean. Dua titik perpuluhan kan ego? Ya, yeah, betul. Tujuh sifar. Okey, okay. baik. Hehehe. Kita tunjukkan Aha. dekat rakan-rakan. Ya. -rakan. Yeah. Okey, ini maksudnya sebanyak 24.7 mm -hmm. Perpuluhan ml Asid hidroklorik berjaya menutralkan 25 ml uh, larutan natrium hidroksida. Oh, Haa. macam hampir sama ya 25 yeah, menetralkan 25. Okey, biasalah Sean. biasa kalau kita buat eksperimen ada berlaku sedikit ralat, Aa. mungkin uh, ralat alat, ralat hmm. parallax, okey. Jadi dia tidak tepat kepada 25 Aa. dan juga 25 ml uh, asid hidroklorik menetralkan 25 ml larutan natrium hidroksida. Aa. Tapi keputusan yang Sean dapat tu mm. memang uh, Dekat. Uh, dekat Berdekatan dengan Hampir ni, dekat ya? Hampir dekat Apa yang akan berlaku sekiranya Dah sampai 25 ml ataupun dah sampai 30 ml Masih tak bertukar menjadi warna merah jambu Okey uh, Bertukar menjadi 3 warna Menjadi, menjadi ha, uh, okay. Contohnya lusina, kalau kita dia. dah sampai lebih daripada 25 ml masih hmm. dah sampai uh, 30 ml penggunaan hmm. esedoklorik Dan yeah. dia masih lagi menunjukkan warna merah jambu ha? Itu menunjukkan uh, larutan tadi masih lagi beralkali Ah, ah, itu okay. mungkin berlaku disebabkan oleh uh, kemolaran uh, asid ataupun kepekatan asid uh, tidak sama dengan kepekatan alkali yang digunakan. Okey, মানে okay. tahap ke kepekatan kena sama lah Ya, yeah, betul. Kepekatan. Sebab tu tadi kita gunakan 0.5 mol a hmm? natrium hidroksida bersama dengan 0.5 molar asid hidroklorik. Ah, okey. Okay. Jadi keputusan yang kita dapat pun hampir-hampir hmm? hampir dekat hampir yeah. sama. Ha. Okey, Sean. Yeah. Baik, sebenarnya a uh, Penitratan akan menghasilkan garam dan air, betul tak? Ya, betul. Okey, di sinilah adanya uh, di sini akan berlakunya larutan natrium klorida. Dia telah menjadi natrium klorida. Ya. Sebab asid klorik bersama hmm. dengan larutan natrium hidroksida akan hmm. membentuk garam natrium klorida bersama air. Nampak kan ini air? Ah, cikgu. Uh, jadi di sini adalah larutan natrium klorida. Natrium klorida itu adalah garam. Oh, oh yeah, okay. ya betul. Yeah, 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 Betul. Betul. Ya. Okey, baik Sean. Seterusnya. Hmm? Ah, yang ni kita dah siapkan Sean yeah, dah dengar rakan-rakan. Ah, okay, dah isi dah. dah. Bagus. Hmm? Okey, baik. Soalannya. Berapakah isi padu asid hidroklorik yang diperlukan untuk menetralkan 25 ml larutan natrium hidroksida? Okay. Ha, berapa jawapan Sean tu? Jawapan saya adalah 24.70. Okey, so. tepat. Jadi murid-murid sekiranya -murid, uh, menjalankan aktiviti di dalam makmal, hmm. maka itu uh, jawapan itu bergantung kepada keputusan murid-murid. Yeah. Okey, baiklah. Seterusnya Sean, okey. Yeah. Soalan yang seterusnya. Okey. Okey, uh, saya minta Sean tulis satu persamaan perkataan mm. bagi tindak balas mm. antara asid dengan alkali dalam aktiviti ini. Oh, maknanya dalam eksperimen ha, ini? ha, aku. tadi kita gunakan asid apa, Sean? Asid hidroklorik ha, okay. dengan natrium hidroksida. Okey, jadi okay. Sean boleh tuliskan. Okey, saya tuliskan dulu. Mm -mm. Asid... Maafkan tulisan saya itu. Tak apa okay. biasa. Murid-murid I... ada pelbagai bentuk tulisan. Hidroklorik <laughs> ya yeah, Ya, asid hidroklorik uh, campur bertindak, bertindak balas dengan natrium uh, uh, hidroksida. Hidroksida. Okey. Hidroksida. He... Ropsida. Saya suka murid-murid kalau tu tulis macam ni sebab dia menguji kefahaman. Tengok anak panah saya nanti saya tulis kat bawah ni boleh Boleh, tu? boleh. Okey. Ha -ha. uh, anak panah menghasilkan. Menghasilkan. menghasilkan ha. Garam apa tadi Sean? Natrium. Cikgu sebutkan tadi kan? Natrium yeah. ha. klorida. Klorida. Pandai Sean. Tapi kita tak siap kat sini go. Kita okay. juga ada Ay. air. Okey. Okay, kita lihat jawapannya Sean. Okey, cikgu. Okay, okay Rakan-rakan di rumah boleh kita semak jawapan. Ah, okey. Apa dia jawapannya Sean? Cuba baca. Okey, asid hidroklorik dan uh, bertindak balas dengan natrium hidroksida menghasilkan natrium klorida dan air. Cikgu tiru jawapan saya, cikgu. Oh. <laughs> Nampaknya Sean begitu memahami eksperimen eh. yang kita jalankan. Itulah namanya tindak balas penutrilan. Maknanya jawapan saya betul, cikgu? Betul, tepat sekali. okey, oh, okay. Sebab, sebab, kita jalankan eksperimen juga, cikgu. Saya dapat hmm. saya boleh saya dapatkan bintang besar ni, cikgu. Ya, yeah, betul. Boleh yeah. pilih Okay, terbaik Sebab lah. aktiviti ni agak sukar dan mencabar bagi Aa. murid Ok, terima oh kasih okay. Cikgu Dan juga sama kepada mereka sama. yang menonton sekarang Harap ia, uh, anda memahami eksperimen kita Dan juga dapatlah jawapan sama seperti saya <laughs> Dan sekarang kita akan berehat seketika Kembali semula selepas ini Di slot menengah rendah di Direct TV KPM Ok KPM. Oh, lembutnya. Ha. Ah. Tapi yang ni pula macam eh, kasar ya. Tapi yang ni lembut. Ni lembut, ni kasar. Ni lembut, ni kasar. Kenapa ya, Gu? Okey, ni ada kaitan dengan apa yang kita belajar hari ni. Oh, hmm. apa kaitan je, Gu? Okey, mari kita lihat. Aplikasi penitralan dalam kehidupan harian. Ah. Okey, baik. Sebenarnya aplikasi yang pertama penerilan dalam penjagaan diri, penjagaan pakaian, ke mm -hmm. yang kedua aplikasi dalam sektor pertanian yeah. dan yang ketiga dalam sektor perindustrian. Ah, okey. Okey, oh, okay. baik kita lihat satu-satu. Baik, ah nampak tadi tuala yang saya pegang satu lembut, mm. satu lagi kasar. Yeah, okey, sebenarnya yang lembut tu Cikgu dah basuh lepas tu aa, saya letakkan pelembut fabrik. Oh. Ah, okay. jadi pelembut fabrik ni dia uh -huh. sebenarnya bersifat asid. Yeah. Okay, dia bersifat asid, uh -huh. lepas tu dia boleh uh, mengurangkan nilai pH yeah. fabrik yang menjadi beralkali disebabkan oleh serbuk pencuci. Oh. Okay, serbuk pencuci yang kita gunakan untuk basuh baju di rumah tu dia bersifat alkali. Yeah. Okay, jadi nanti nilai pH dia akan tinggi. Hmm. Uh -huh. okay, jadi pelembut fabrik akan merendahkan maksudnya menutralkan kepada pH 7. Oh. Aa, sebab itulah kain yang kita gunakan selepas tu dia jadi lembut. Ah okey okey okey. baik yang seterusnya pula aa, pembersih muka yang kita gunakan setiap hari mm -hmm. okey adalah bersifat beralkali. Yeah. Ia akan menjadikan kulit muka kita kering. Okey jadi macam mana nak mengelakkan daripada kering kita gunakan penyegar yang mana ia bersifat asid dan digunakan untuk menetralkan semula kulit muka. Oh sebab itulah. Okey, oh, okay. yeah. nampaknya Nampak kan dekat atas meja tu ada hmm. contoh a uh, pembersih muka dan kita akan gunakan selepas bersihkan selepas bilas kita akan sapu dengan uh, apa nama dia tu hmm penyegar. Penyegar. Ha, ha. okey cikgu. Okey, boleh? Ya, yeah, boleh cikgu. Baik, seterusnya. Ah ha, syampu pula Sean. Okey, ha, okay. ha yeah. syampu rambut biasanya sedikit beralkali perapi rambut yang sedikit hmm. berasid akan menetralkan sisa syampu okay. yang ada pada rambut yeah. dan menjadikan rambut lebih lembut dan sehat. Ah nampaknya ha. kita kena gunakan kedua-duanya. Ya yeah. okey. Baik, seterusnya pula okey. Ha, ah, ubat gigi, Sean. Ah. Okey, ubat gigi yang mengandungi bahan beralkali yang mm -hmm. menutralkan asid yang dihasilkan oleh bakteria. Ya. Yeah. Okay, sebenarnya bila kita makan makanan uh, bergula ataupun makanan yang manis ataupun mm -hmm. sebarang makanan, uh, maka sisa makanan itu akan uh, ditindak balaskan dengan bakteria dalam mulut kita. Ya. Yeah. Lalu akan menjadikan keadaan mulut kita berasid. Oh. Okey, keadaan uh, beralkali, uh, keadaan berasid tadi akan menyebabkan kerosakan gigi. Ya. Yeah. Okey, jadi sebab itu kita perlu... Uh, menggosok gigi dengan uh -huh. menggunakan ber, uh, ubat gigi yang bersifat alkali. Okay. Uh, jadi dia akan menetralkan keadaan gigi kita. Ah, okey je Sebabnya ya. Ya. Yeah. Okey. Shan, uh, cikgu sebenarnya ada satu video uh -huh. akibat tidak menjaga gigi dengan baik. Uh, maknanya tak nak menggosok uh, gigi, oh. uh, tidak menggosok gigi menggunakan ubat gigi, uh -huh. uh, maka kita lihat apa akibat dia. Jom okay. kita saksikan video tu. Okey, jom cikgu. Jadi yang kawasan hitam tu adalah lubang gigi. Kan? Ya, yeah, lubang yang mana tadi uh, dia bersifat asid. Ah. Gigi akan mula terhakis. Ah. ah jadi untuk mengelakkan dia berasid, ah. maka kita kena gosok gigi dengan ubat gigi. Ah, ah jadi okay. tak berlakulah yang kawasan hitam tu tadi. Ah. ah. Okey, so kalau berlaku kawasan hitam tadi tu, maksudnya ada karies gigi ataupun kerosakan gigi. Yeah. Ah nanti dah sakit, hmm. ah sakitlah gigi kita pun hilang dah, kan kena cabut kan. Ah, ah. kan. Ayuh. Okey, baik, seterusnya. Ya. Yeah. Ha, ini dalam bidang pertanian pula, mm -hmm. okay, Sebenarnya ya tanah yang digunakan oleh para petani yeah. dalam bidang pertanian mm -hmm. uh, bila penggunaan secara berulang kali penggunaan baja, penggunaan racun serangga, ia akan menyebabkan tanah bersifat asid. Yeah. Ia akan menjadi berasid. Keadaan mm -hmm. tanah berasid ini dia tak begitu sesuai untuk uh, tumbuh-tumbuhan. Yeah. Jadi para petani akan menutralkan semula mm -hmm. tanah yang bersifat asid tadi itu dengan menggunakan kapur mati. Ah. ah, jadi mereka akan menggunakan atau menabur kapur mm -hmm. mati. Okey, okay. dekat atas meja tu ada contoh uh, sampel tanah, yeah. tanah pertanian mm -hmm. dan juga uh, contoh kapur mati. Okey, okay. kapur mati ni. Okey, cuba Sean ah uh, tabukan sedikit macam petani buat. Ah. Okey, tabukan kan. dan akan uh, nampak jadi tindak balas antara kapur mati tadi akan mm. menutralkan keadaan tanah yang beresi. Oh, jadi nanti okay. tanah tu akan kembali subur sebab mm -hmm. dia dah mencapai pH neutral. Yeah. Okey, jadi sesuai untuk penanaman. Akan datang. Ah, okey. Okay. Baik cikgu. Faham? Ya. Yeah. Okey, baiklah. Ah ha, sebenarnya Sean, kapur mati ni dalam hmm. uh, bahasa saintifik dia adalah calcium carbonate. Yeah, calcium carbonate. Ya, calcium carbonate. Okey cikgu. Okey, baik Sean Seterusnya. Ya. Yeah. Mm terlihat Okey, ha selain daripada penjagaan diri hmm. dalam bidang pertanian penetralan juga digunakan dalam perindustrian. Ya. Yeah. Okey dalam perindustrian iaitu contohnya bahan buangan berasid Mhm. Mm okay, bahan buangan berasid daripada kilang akan dirawat terlebih dahulu. Mm -hmm. Okey, sebelum bahan ataupun sisa-sisa buangan kilang tadi dibebaskan ke dalam sungai. Yeah. Ha, jadi kalau keadaan berasid terus dilepaskan ke sungai dia akan membahayakan kehidupan akuatik. Ya yeah, ha, betul. Maka oleh itu perlu dirawat sisa buangan tersebut jadikan mm -hmm. neutral mm -hmm. barulah buang ke sungai. I... Okey, itulah yeah. sebabnya kita kena tahu uh, apakah uh, aplikasi peneutralan dalam semua aspek kehidupan kita Ya, yeah, betul Ego Okey, baik Sean Ya yeah. Okey, Sean dah faham nampaknya tadi kan mm -hmm. Okey, mari kita lihat Sean Okey mm, Boleh Sean terangkan Cara yeah. ubat gigi dapat membersihkan dan mengelakkan karies gigi Okey, cikgu mm -hmm. Okey, uh, disebabkan makanan yang kita makan sama ada bergula atau tidak Memang uh, daripada sana Ego mm -hmm. Bakteria akan bertindak balas dengan sisa makanan dalam mulut uh, Dan menjadikannya bersifat asid. Betul. Dan berus gigi pula adalah bersifat alkali. Di mana apabila gigi ah ha? ubat gigi ah, bukan berus ha. gigi, ubat gigi ya, bersifat ubat gigi. alkali. Di mana apabila kita berus gigi kita uh -huh. uh, uh, oleh kerana ia bersifat alkali ia akan menetralkan menetralkan uh, apa yang berasid ataupun apa yang bersifat asid di dalam mulut kita ya. dan menjadi neutral lah Ego. Menjadi neutral dan mengelakkan mengelakkan Uh, kerosakan, hilang gigi kita. Ah, uh, kerosak gigi dan seterusnya kehilangan yeah. gigi. <laughs> Okey, kita lihat jawapannya bersama-sama dengan rakan kita ya. Yeah. Okey, jawapannya sama dengan jawapan Sean. Okey, tindak balas bakteria ke atas sisa makanan pada gigi mm -hmm. uh, menghasilkan asid yang mengakis. Yeah. Ha, kita tahu sebab sifat asid ni mengakis kan? Uh -huh. ha, jadi dia akan mengakis gigi dan akan menyebabkan karies gigi. Yeah. Okey, jadi penting kita gunakan ubat gigi yang bersifat alkali uh -huh. dan dia akan menetralkan asid dan akan mencegah karies gigi. Jadi yes, gigi kita cantiklah nanti. Heeh, kan? Okey, baik, soalan yang seterusnya. Ah yeah. ha, yang ni tentang uh, perapi rambut. Ah oh, cikgu ini saya tahu. Okey. Okay. Yeah. Okey. Adakah perapi rambut tu penting, Sean? Okay, cuba Sean jelaskan. Sangat-sangat sangat penting walaupun saya tak ada rambut, cikgu. Yang pentingnya sebab okay, bila kita cuci rambut kita, kita gunakan shampoo yang bersifat alkali. Betul. Jadi perapi rambut tu penting kerana ia bersifat asid di mana betul. dapat menutralkan sisa-sisa um, shampoo, shampoo yang bersifat alkali. alkali. tadi. Jadi rambut kita sentiasa sihat. Dan dia bersinar. Ya, betul. Okey. Nampak eh? Ha, ya? rambut dia beri sifat asid. Uh -huh. okey, dia akan menetarkan syampu yang bersifat alkali yeah. pada rambut. Dan ia akan menjadikan rambut bersih dan bersinar-sinar. Okey, baik. Ya, dan itulah dia aplikasi yang kita dah belajar, Igu. Berkenaan yeah. dengan penggunaan uh, asid dan alkali dan juga penyutualan, kan, Igu? Ya, yeah, betul. Dalam dan, Contohnya ha. dalam penjagaan diri, hmm? dalam pertanian dan hmm? juga dalam perindustrian. Ah, Okey, okay. baiklah, cikgu. Dan disebabkan saya jawab banyak soalan tadi, Igu, apakah ganjaran saya, Igu? Uh, bintang juga, Sean. Bintang. Ada. Sean boleh pilih bintang yang berkala. Apa Sean nak pilih? Saya nak dua bintang boleh, Igu? Boleh. Okey, satu Sean. berwarna biru dan satu berwarna... Uh, nampaknya nampak macam orang naik tu. Haah. Mia di sini. saya ni mewakili rakan-rakan kita di rumah ya, Shan. Ha. Uh -huh. okay. Ya dan kepada mereka yang jauh dengan betul juga. Ha, tanya kepada anda semua dan sekarang kita akan berehat seketika. Kembali semula selepas ini di slot menengah rendah di Didik TV KPM. KPM. Anda sedang menonton slot Mendengar Rendah di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Karunisa serta jurubahasa isyarat kita iaitu Cikgu Aida bagi mata pelajaran sains tingkatan 2. Baiklah Cikgu, apa yang kita akan buat sekarang Cikgu? Okey Sean, sebelum Cikgu teruskan, Cikgu nak ajak Sean dengan rakan-rakan di rumah tengok hmm. gambar ni. Okey, gambar pertama tu gambar apa Sean? Yang pertama. Yang pertama tu adalah leb, uh, lebah, hey eh, tu. Lebah, Okey. Ah ha, lebah betul. Yang Aha. kedua tu gambar apa? Uh, nampak macam lebah juga ego. Hmm. Ah terbuai ego saya rasa. Okey kita tengok betul ke terbuai. ah, betul Sean. Okey ah, lebah dengan terbuai ni yeah. dia adalah serangga berbisa betul tak? Okey pernah tak Sean uh, disengat ataupun digigit oleh haiwan uh, serangga tadi? Ada ego lebah lebah. Lebah ya. Kan? terbuai belum pernah lah kan. Okey dengan lebah. Jadi apa yang perlu dilakukan kalau kita digigit lebah ataupun terbuai? Ya eh, ini kita kena pergi ke klinik untuk dapat rawatan ya Okay betul. So ha. sebenarnya kalau kena sengat uh, lebah ataupun temuan hmm. uh, boleh pergi ke klinik dengan hospital dengan segera untuk mendapatkan rawatan yeah. untuk mengelakkan bahaya daripada uh, bisa serangga tadi. Ha -ha. Okay, tapi ada um, beberapa Ha, kita boleh lakukan rawatan kecemasan sendiri terlebih dahulu sebelum pergi ke klinik dan hospital yang mana ia bertujuan untuk mengurangkan kesan bahaya. Ha. Ha, bukan untuk mengelakkan pergi ke klinik dan hospital ya, ha, sebenarnya tak. untuk mengurangkan dahulu kesan bahaya. Ha, mana tahu ha. klinik ke hospital jauh kan ha, Ibu? Ah, betul tu. Ha, ha. Okey, jadi apa yang perlu kita buat sekiranya kita disengat lebah, atau digigit yeah. lebah? Okey. Okay, lebah ni dia mempunyai sengatan yang berasid ataupun dia bersifat asid. Hmm. Okey, jadi apa yang boleh adik adik rumah lakukan adalah dengan menyapu ataupun membasuh bahagian yang kena gigit tadi dengan menggunakan bahan yang bersifat alkali. Okey. Okey, contoh bahan bersifat alkali adalah serbuk penaik. Mm -hmm. Okey, serbuk penaik ataupun uh, boleh sapu dengan ubat gigi. Ah, ya. Yeah. Uh, ataupun basuh dengan air sabun mm -hmm. sebab air sabun, ubat gigi, serbuk penaik adalah bahan bersifat alkali. Yeah. Okey, maka dia akan menutralkan uh, kawasan yang disengat lebah tadi. Ah, okey. Okey. Okay. Yeah. Baik, seterusnya pula hmm. Sekiranya disengat tebuan Tebuan ah. ni dia mempunyai uh, Sengatan yang lebih berbisa Berbanding dengan lebah Okey Okey, manakala uh, tebuan ni juga Dia, sengatan dia bersifat alkali Dia, dia berlainan daripada Sengatan daripada lebah itu? Betul, dia ah. Kalau lebah, berasid ah. yeah. Kalau tebuan, dia beralkali Okey, baik okay, Jadi, saya rasa lah Kalau kena Uh, sengat dengan serangga yang bersifat alkali, hmm. apakah tindakan rawatan yang boleh kita lakukan sementara nak ke hospital tu? Ah sebab yang ni saya rasa kita kena cari benda yang bersifat ego untuk menetralkan ataupun untuk mengurangkan, mengurangkan bahayanya ego. Okey, kita tengok eh. Yeah. Uh, betul, kita gunakan uh, contohnya seperti cuka. Okay. Sebab cuka dia bersifat asid, maka mm -hmm. cuka tadi dia boleh uh, menetralkan kawasan yang disengat oleh tebuan yang bersifat alkali tadi. Ya, yeah, ya yeah, betul. Okey, baik. Kita nak tengok apa lagi serangga yang berbisa ataupun haiwan berbisa. Mm -hmm. Okey, ha, contohlah kalau rakan-rakan di rumah pergi bercuti kat tepi pantai kan. Uh -huh. Okey, tiba-tiba tengah mandi-mandi tu terasa seperti pedih ataupun panas kena sengat dengan sengatan ubur-ubur. Oukey, obor-obor ni dia uh, mempunyai sengatan yang bersifat alkali. Alkali. Ha, Okey. Sama macam tebuan tadi. Ya. Yeah. Ha, jadi apa tindakannya, Shah? Saya rasa kita kena guna juga lah macam uh, bahan yang bersifat asid macam cuka. Macam cukur. Ha. Okey tapi uh, kalau tengah mana-mana dekat pantai tak bawa cuka macam mana Aha. nak Yalah, merawat siapa ni? siapa yang bawa cuka ha, ke pantai kan? Klinik pun kan, jauh you? kan? Ha, klinik kalau pun jauh. Cuka. Jadi macam mana nak mengatasinya? Saya rasa benda-benda lain yang bersifat asid macam contoh macam jus oranye, ha, jus, jus, oranye limau, jus limau pun boleh limau, kan? Ha, boleh sebab dia mempunyai, dia masam, dia Aha. bersifat asid. Yeah. Uh, maka boleh basuh dekat kawasan yang disengat oleh ubur-ubur tadi mm. uh, untuk mengurangkan kesan bahaya maknanya dia menutralkan kesan uh, sengatan tadi. Yeah. Okey, itulah maksudnya kita aplikasikan apa mm. yang telah kita pelajari. Yeah. Okey, baik. Seterusnya, mm. uh, ni pula uh, bukan pasal serangga berbisa yeah. tapi sekiranya seseorang uh, mengalami sakit perut disebabkan oleh gastrik. Mm. Gastriknya adalah satu keadaan yang yeah. Okey, Sakit perut. Yeah. Okey, jadi macam mana nak merawat? Kita guna bahan yang bersifat alkali ke. Ha, contohnya seperti apa tu? Eh uh, susu ke? Ya? Okey, ya betul. Ini adalah uh, susu. Contohnya seperti susu magnesium. Jadi oh. susu ni bersifat uh, alkali, maka mm -hmm. dia akan menetralkan keadaan yang berasid dalam perut kita tadi. Oh. Okey, okay. baiklah. Okey, boleh. Jelaskan, Sean. Boleh. Jelaskan, cikgu. Okey, kita boleh masuk kepada soalan? Boleh, cikgu. Okey, so Sean yeah. dah faham kan mm. aplikasi? Yeah. Okey, mari kita lihat soalan pertama ni. Agak panjang sikit, Sean. Okey. Okey, Sean nak baca soalan? Ah ha, Boleh, cikgu. Okey, Sean baca. Okey, badan Amran telah disengat ubo-ubo hmm. semasa sedang mandi di laut bersama-sama dengan kawan-kawannya. Hmm. Bahagian badannya yang disengat menjadi merah dan bengkak. Kesakitan amaran bertambah apabila kawannya menyapu bahagian yang sakit itu... ...dengan sabun dan ubat gigi. Hmm. Terangkan sebab kesakitan amaran bertambah apabila disapu dengan sabun dan ubat gigi. Yang ha, ini sebab mereka tak belajar hmm. dengan kelas cikgu. Lah okay. Yang ini sebenarnya sengatan ubur-ubur ini adalah hmm? bersifat alkali. Yeah. Mereka menambah kesakitan dengan menambah pula bahan-bahan yang bersifat alkali. Hmm. Jadi itulah kesilapan uh, di sana kerana mereka sepatutnya menggunakan bahan... Yang yang bersifat asid bagi mengurangkan um, Kesakitan. kesan. Kesakitan. Uh, yeah. okay, betul. Okay, kita lihat jawapan. Okay, yeah. Sama tak jawapan kita dengan anda yang murid-murid di rumah. Okay. Okay, jawapannya. Okey, bise sengatan obor-obor betul. Hmm. Dia bersifat alkali. Yeah. Okey, jadi sabun dan ubat gigi yang bersifat alkali tidak dapat menetralkan bisa tersebut. Uh -huh. Malah dia akan menambahkan kekuatan bisa sengatan obor-obor. Uh sakit. Uh, sebab itulah dia menjadi bertambah sakit, bertambah uh -huh. bengkak, bertambah merah, kan? Yeah. Okey, uh. jadi kena pilih bahan yang betul untuk mengurangkan kesakitan. Contoh yeah. macam yang Sean sebut tadi adalah Uh, bahan berasid apa, Sean tadi? Uh, bahan berasid cuka, Eru. Ataupun jus uh, jus limau, jus, jus oranye. Okey, uh, betul. Pandai, Sean. Terima okay. kasih, Eru. Saya dapat bintang ke, Eru? Boleh. Uh, Sean, uh -huh. Ada lagi bintang kita tak okay. habis, ni, okay. Sean? Ada, ada lagi. ada tambah kat okay. sini. Okey, terima kasih, Eru. Bintang yang besar pun ada nanti untuk uh, pengukuhan. Itu kita simpan uh, nanti. Okey, baik. Seterusnya, yeah. kita pergi kepada aktiviti pengukuhan. Yeah. Uh, sebelum kepada aktiviti pengukuhan, Sean ada nak tanya tentang aplikasi lagi? Saya rasa untuk mm -mm. sekarang Saya lebih kurang faham Sebab cikgu dah terangkan Berkaitan dengan uh, aplikasi uh, Asid dan juga alkali Bagaimana kita nak menggunakannya Macam cikgu sebutkan tadi Untuk uh, mengurangkan kesakitan sengatan mm -hmm. Ataupun kalau sakit perut Kita minum susu Bergantung juga kepada um, apa keadaan dia Okey betul Okey yeah. Syon nampaknya Syon dah menunjukkan uh, Kefahaman yang tinggi tentang uh, Tajuk kita hari ini Iaitu penutralan okay, mm -hmm. Saya nak bagi soalan Untuk meningkatkan lagi pengukuran Ataupun kefahaman Boleh, okay, Sean Boleh je jago Apakah nama tidak balas antara asid dan alkali? Mm -hmm. Okey proses tersebut adalah penyutralan Proses penyutralan yeah. okay, Kita lihat betul tak? Okey okay, tepat sekali proses penyutralan Okey okay, baik seterusnya mm -hmm. Satu lagi soalan yeah. Apakah kaedah yang digunakan untuk menjalankan proses penyutralan antara mm -hmm. asid dengan alkali? Okey, mungkin moment uh, yang tengah menonton pun boleh teka jawapannya. Jawapannya adalah a uh, pentitratan, cikgu. Pentitratan yang kita jalankan sebentar tadi. Ya, yeah, betul. Okey, baik kita lihat. Okey, tepat sekali yeah. untuk Sean Okey, baiklah. Saya dapat bintang, Ego? Okey, Sean boleh ambil bintang yeah. paling besar, Sean Okey. Terima kasih cikgu. Mm -hmm. Dan boleh tak cikgu berikan sedikit kesimpulan kepada apa yang kita dah belajar untuk hari ini cikgu? Okey, baiklah kita hari ini kita dah belajar tentang penutralan. Mm -hmm. Okey, kesimpulannya penutralan ini adalah satu tindak balas antara asid dengan alkali yang menghasilkan garam dan juga air. Yeah. Ingat, jenis garam adalah bergantung kepada... Jenis asid dan alkali yang kita gunakan. Yeah. Okey. Baik yang kedua pula, semasa kita menjalankan proses pentitratan, mm -hmm. takat akhir akan dicapai, yeah. iaitu apabila larutan bertukar warna. Mm. Ha, sebagaimana yang kita gunakan tadi, kita ha, larutan yang berwarna merah jambu bertukar menjadi larutan tidak berwarna. Itu yeah. menunjukkan takat akhir telah dicapai. Ya, yeah, betul. Okey, baik. Seterusnya, murid-murid uh, juga boleh menyenaraikan ataupun menyebutkan beberapa aplikasi penutralan dalam kehidupan seharian kita. Ah. Uh, dalam uh, penjagaan diri, penjagaan hmm. pakaian, dalam pertanian, dalam perindustrian ataupun uh, semasa untuk melakukan rawatan segera, Ketika disengat uh, serangga berbisa. Ya. Yeah. Okey. Baiklah. Hey, Terima kasih dah. cikgu atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini. Dan bagaimana pula prestasi saya bagi keseluruhan pembelajaran kita cikgu? Okey. Uh, cikgu dapati secara keseluruhan Sean mengikuti pembelajaran dengan baik. Yeah. Boleh menjalankan aktiviti eksperimen dengan baik. Ha? Boleh men uh, menulis. Uh, apa ni persamaan perkataan uh, penitralan dengan baik. Yeah. Okey dan uh, Sean juga boleh uh, menjelaskan kembali kenapa kalau kena uh, bahan yang berasid kita kena ambil bahan berakali untuk menetralkan. Nampaknya Sean mengikuti pembelajaran mm -hmm. uh, fokus dan begitu cemerlang sekali. Yeah. So untuk akhirnya Sean boleh ambil ganjaran untuk bintang yang ha. terbesar. Ya, yeah, yang okay, ini. Terima kasih so, cikgu okay. dan bagi kamu kamu-kamu kita ataupun member yang sedang menonton sekarang sekiranya mereka ingin mendapatkan latihan peng ukuran, dari mana boleh mereka dapatkannya? Okey, uh, bagi murid-murid di rumah jika ingin mendapatkan bahan dan juga latihan-latihan yang kita telah pelajari hari ini murid-murid uh, boleh uh, melayari uh, portal The Lima Okey. Okay. Dapatkan di sana ya sumber-sumbernya. Ya yeah, betul. Okay. Terima kasih Cikgu dan juga terima kasih kepada Cikgu Aida, uh, uh, apa ini gujur bahasa Isyak kita pada hari ini dan juga kepada mereka yang menonton sekarang. Harap-harap ia memberi manfaat kepada anda semua dan kita akan berjumpa lagi di kelas yang seterusnya Bye semua!